Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Wan Muhammad Faris dalam 15 minit MMTV edisi 14 April 2025. Kita ke berita utama. Sultan Pahang Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Bilal Shah meminta rakyat menjadi mata dan telinga kepada baginda berhubung pencerobohan tanah di negeri Pahang. Al-Sultan Abdullah bertitah apabila kerap mendengar isu pencerobohan tanah, baginda mula naik darah serta memohon rakyat supaya bersama bertanggungjawab dan membantu menjaga negeri ini. Bagaimanapun baginda bertitah agar isu pencerobohan tanah itu dapat diselesaikan dengan baik dan segala kesulitan diatasi secara harmoni. Sebelum ini, para pekebun didakwa menunjukkan ketidakpuasan hati kerana tanaman mereka dimusnahkan berikutan operasi penguatkuasaan kebun durian di Rauh Pahang. Malah, kerajaan negeri juga menafikan melanggar perintah mahkamah dengan menebang kira-kira 200 pokok durian musangking dalam operasi penguatkuasaan di Sungai Kelau Rauh pada 8 April lalu. Presiden China Xi Jinping akan mengadakan lawatan negara selama tiga hari ke Malaysia bermula esok. Dalam satu kenyataan Kementerian Luar memaklumkan, lawatan selama tiga hari itu adalah atas jemputan yang dipertuan Agong Sultan Ibrahim. Xi akan disambut dengan istiadat sambutan negara dan diikuti dengan kunjungan menghadap ke atas Sultan Ibrahim di Istana Negara. Sultan Ibrahim turut berkenan meraihkan Presiden Xi dengan delegasi dalam satu majlis santapan negara. Dalam kenyataan itu, turut memberitahu Xi yang diiringi Menteri Kabinet serta Pegawai Kanan Kerajaan China dijadualkan mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk membincangkan kerjasama dua hala. Sementara itu, sebanyak 17 laluan di Lembah Kelang akan ditutup sementara bermula esok hingga Kamis ini sempena lawatan tersebut. Pengarah Jabatan Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Yusri Hasan Basri berkata, penutupan itu akan dilaksanakan secara berperingkat mengikut pergerakan rasmi delegasi Presiden China. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan, sebarang penggunaan jentera dan peruntukan kerajaan selepas penamaan calon pilihan raya adalah tidak dibenarkan. Perdana Menteri berkata pengumuman peruntukan sebanyak 6.13 juta bagi 33 projek pembangunan di kawasan Parlimen Tapah termasuk Dewan Undangan Negeri Don Ai Kuning adalah dibuat sebelum penamaan calon pilihan raya kecil PRK Ai Kuning. Sebelum ini gabungan Pilihan Raya Bersih dan Adil Bersih menyela tindakan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngako Ming yang mengumumkan peruntukan tersebut. Mereka menyifatkan penyaluran dana dan projek pembangunan ke kawasan yang sedang berdepan pilihan raya adalah satu bentuk penyalahgunaan sumber kerajaan. Bersih menegaskan pihaknya telah memperkenalkan garis panduan 3C kepada kerajaan sementara sejak pilihan raya negeri PRN 2023 melibatkan larangan tiada syarat, tiada kempen dan tiada penglibatan calon dalam program rasmi kerajaan sepanjang tempoh pilihan raya. Kerajaan akan terus memperhebat inisiatif bagi memberdaya komuniti India di negara ini melalui pelbagai program termasuk pembiayaan perniagaan komuniti itu. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, selain itu kerajaan juga akan menambah baik semua aspek penting termasuk pendidikan, penyediaan rumah ibadat dan peluang pekerjaan. Jelasnya hal ini penting dalam merealisasikan hasrat memartabatkan masyarakat India di Malaysia sekaligus meningkatkan taraf sosioekonomi masyarakat India pada masa hadapan. Menerusi akaun Facebook miliknya hari ini, beliau turut mengucapkan selamat Tahun Baharu Citirai, Hari Vaisiki dan Vishu kepada semua masyarakat Tamil, Sikh dan komuniti Malayali yang meraihkannya. Apa yang ada dengan media mulia sedang berhati? Di media mulia kami memaparkan berita-berita terkini tepat dan sensasi menerusi keputusan Malaysia dan juga Cosmo. Berita-berita berkenaan isu semasa politik, hiburan, sukan, laporan khas. Berbagai segmen seperti program diskusi dan buah bicara. Orang yang dipaparkan berkonsepkan pemikiran baharu mm -hmm. dan suara kontemporari. Kita dapatkan perkembangan berita semasa melalui laman web dan juga platform media sosial kami, Utusan online dan Cosmo online. Kembali lagi, masalah pribadi dan kewangan dipercayai menjadi punca seorang korporal polis dipercayai tertembak dirinya sendiri di pos pengawal Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Pulau Pinang pada 8 April yang lalu. Menurut Ketua Polis Pulau Pinang Datuk Hamzah Ahmad, mendiang sudah selamat disemadikan namun siasatan akan diteruskan untuk tindakan selanjutnya. Menurutnya setakat ini, polis telah merakam keterangan sembilan individu bagi melengkapkan siasatan berkaitan kes kematian anggota terbabit. Keterangan yang direkodkan merangkumi beberapa anggota yang berada di lokasi kejadian, termasuklah bekas isteri dan rakan Karib Mendiang. Bahagia selamanya untuk abang saya, Dr. Amir dan Aisyah Aziz. Demikian titipan doa pendakwa Haris Ismail atau Piyuris buat abangnya Dr. Mohd Fakhrudin Amir yang selamat melangsungkan pernikahan dengan penyanyi Aisyah Aziz pada Jumaat lalu. Turut menitipkan ucapan istimewa, Piyu Riz meluahkan rasa senang melihat kebahagiaan yang terpancar jelas di wajah abangnya selepas selamat diijab kabulkan dengan wanita pilihannya. Menerusi hantaran di Instagram, Piyu Riz turut memanjatkan rasa syukur selain mendoakan kebahagiaan kepada pasangan pengantin baru itu. Dalam hantaran sama, suami kepada selebriti popular Nilofa itu mengaku dirinya sentiasa mengagumi kebaikan yang dipamerkan oleh abangnya sejak kecil. Pada Jumaat lalu, Dr. Muhammad Fakhruddin Amir selamat melangsungkan pernikahannya dengan Aisyah dalam sebuah majlis yang diadakan secara tertutup di Singapura. Kita ke berita dunia. Seorang pemilik rumah berdepan detik cemas apabila menemui seekor ular berlingkar di dalam mangkuk tandasnya di Tanjung Priok, Jakarta Utara, Indonesia pada Selasa lalu. Rakaman kejadian dimuat naik di media sosial menunjukkan kepala ular sepanjang 2 meter itu terjulur keluar daripada mangkuk tandas. Pemilik rumah yang tidak didedahkan namanya berkata dia pada mulanya ingin mencari punca tandasnya tersumbat dengan meletakkan rendang sebagai umpan untuk mengetahui jika ada haiwan berbahaya di saluran itu namun dia terkejut apabila usahanya itu membongkar punca mengapa saluran tandasnya tersumbat apabila reptilia tersebut keluar Ketua pasukan pemadam kebakaran Pos Papango Fitroh Arim Rahman berkata dia telah mengerahkan tiga anggota bomba untuk menangkap ular tersebut. Empat orang ditahan di wilayah Maluku, Indonesia kerana menawarkan tiket ke syurga pada harga RM3,953. Setiausaha Majlis Ulama Indonesia SUI, Syuaib Patimura berkata, pihaknya akan bekerjasama dengan Kementerian Agama bagi menangani isu ini. Tambahnya, pihaknya juga telah mengadakan pertemuan dengan semua suspek. Terdahulu suspek menjual tiket dengan memberi jaminan kepada pelanggan bahawa mereka akan masuk ke syurga dengan harga RM1845, manakala pelanggan yang ingin membawa ibu bapanya ke syurga perlu membeli tiket dengan harga RM3953. Sementara itu, Ketua Polis Huar Mual IPDA Salim Balami berkata, Pihaknya telah menjalankan siasatan selepas menerima aduan daripada warga setempat. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Bertemu kembali berita ekonomi. Sektor minyak dan gas ONG dijangka terus berdepan cabaran pada masa hadapan akibat ketegangan geopolitik, ketidaktentuan dasar perdagangan dan peralihan dalam strategi pengeluaran pertubuhan negara pengeksport petroleum dan sekutunya OPEC+. MIDF Amanah Investment Bank Berhad berkata risiko dalam sektor itu semakin meningkat dengan persekitaran pelaburan yang mencabar. MIDF menjangka harga minyak brand purata sekitar RM296.46 setong pada April 2025 dalam julat lebih luas RM278.76 hingga RM309.73. Semakan itu mengambil kira penstabilan harga tetapi juga peningkatan kos projek disebabkan oleh tarif yang dikenakan AS yang dianggarkan menambah 2% hingga 5% kepada projek yang melibatkan pihak AS. MIDF berkata Malaysia dijangka kurang terkesan secara langsung dengan aktiviti huluan kekal aktif. Tambahnya Petronas pula beralih fokus kepada gas termasuk rancangan terminal gas asli cecair LNG baharu di Lumut. Menjelang 2028, MIDF menurunkan penilaian sektor ini kepada neutral akibat gangguan rantaian bekalan dan lebihan pengeluaran. TA Securities Holding Berhad, TA Securities mengekalkan saranan neutral kepada sektor perladangan dengan ramalan harga minyak sawit mentah MSM sebanyak RM3800 satu tan metrik untuk 2025. Namun begitu, firma itu menjangkakan permintaan mungkin menurun disebabkan sentimen pasaran yang lemah. Data Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB bagi Mac menunjukkan simpanan naik 3.5% kepada 1.56 juta tan metrik dipacu oleh peningkatan pengeluaran dan import manakala ekspor kekal lemah. Setakat ini pengeluaran MSM merosot 5.9% kepada 3.82 juta tan dan ekspor turun 14.2% tetapi import dan penggunaan domestik meningkat. Susulan itu, TA Securities menilai semula saranan saham dan menurunkan unjuran pendapatan sektor. Dalam masa sama, Public Investment Bank menjangka tarif baru boleh meningkatkan kos kepada pengguna Amerika Syarikat AS walaupun negara itu hanya menyumbang sebahagian kecil daripada ekspor MSM Malaysia. Kita ke laporan sukan. Bergu lelaki nombor satu negara Goh Zefe Nur Izzuddin Rumsani bersedia untuk memberi tentangan hebat dalam Piala Sudirman di Xiamen, China pada 27 April hingga 4 Mei setelah tewas di kejohanan badminton Asia BAC baru-baru ini. Menjadi penampilan sulung mereka dalam kejohanan berpasukan campuran dunia, pasangan ini juga menganggap penyertaan ini sebagai peluang untuk membuktikan kemampuan dan menyumbang kepada kejayaan skuad negara. Zafe menjelaskan penyertaan dalam Piala Sudirman memberi motivasi baru untuk memburu gelaran pertama Malaysia dalam piala berkenaan sekaligus berharap dapat menunjukkan prestasi terbaik. Terdahulu Malaysia yang diundi dalam kumpulan C akan berdepan Jepun, Australia dan Perancis. Prestasi terbaik negara dalam Piala Sudirman adalah mara ke separuh akhir pada edisi 2021 dan 2023 namun tewas kepada pasukan Jepun dan Korea Selatan. Pengurus Manchester United Ruben Amori mengakui sudah terbiasa dengan kritikan selepas pasukannya mengalami satu lagi kekalahan dalam saingan Liga Perdana Inggeris EPL menentang Newcastle United awal pagi tadi. Di St. James Park, Newcastle meraih kemenangan bergaya hasil dua jaringan Harvey Barnes serta satu gol masing-masing daripada Sandro Tonali dan Bruno Gemarias. Manakala United hanya mampu mendapatkan satu jaringan menerusi Alejandro Garnacho. Dengan kekalahan itu, United mencatat 14 kekalahan Liga musim ini menyamai rekod buruk mereka musim lalu. Amuri menyifatkan kritikan terhadap dirinya sebagai perkara biasa namun apa yang lebih menyakitkan adalah kekalahan di atas padang yang mencerminkan prestasi sebenar pasukan musim ini. Berbaki enam perlawanan, United perlu bangkit untuk mengelakkan rekod terburuk sejak musim 1973-74 ketika pasukan tersebut tersingkir selepas menawatkan saingan di tempat ke-21. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok selasa 15 April 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya Wan Muhammad Faris. Assalamualaikum dan jumpa lagi.